khabar semua? Hari ni akan share dengan anda semua macam mana kita plan buat video. Hari ni akan menggunakan slowmo, timewarp, cinematic. So first sekali yang penting is kita plan. Lepas tu kita plan kita punya route kita macam mana, pelbagai kreativiti. Okay, kita mulakan video kita dengan ada info cinematic, slowmo, timewarp dan lain-lain features lah. Okay. First hari ni kita ada ubi kayu.